이씨, 하, 나불. 이씨, 하, 나불. 나불. kalau tak ada apa, tolong Atok angkat pisang ni. Kalau tak ada apa, tolong Atok angkat pisang ni. Boleh je. Aduh. Aduh. Wih. Koin pisang. Wih. Koin pisang. Wih. Wih. Kau ni macam tahu je Atok. Kau ni macam tahu je. Atok tengah lapar. Terima kasih. Sama-sama. Atok tengah lapar. Terima kasih. Sama-sama. Banyak ni pisang. Atok nak buat apa dengan pisang-pisang ni? Nak jual. Nak jual. Siapa nak beli? Atok. Atok.